Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Atifah binti Osman dan saya akan menyampaikan taklimat Akta 174. Ini adalah Akta 174 iaitu Akta Institusi-Institusi Pelajaran Tata Tertib 1976. Ignorantia juris nominem excusat, bermakna ignorance of the law is no excuse, iaitu ketidaktahuan undang-undang bukanlah suatu alasan. Taklimat saya akan terbagi pada 6 bahagian, iaitu yang pertama, pengenalan akta; kedua, pegawai penguat kuasa; ketiga, lembaga tata tertib; keempat, prosedur pra-perbicaraan dan perbicaraan; kelima, kesalahan tata tertib; dan keenam, penalti dan aku janji. Pertama, pengenalan akta. Akta ini terbagi pada 3 bahagian yang besar, iaitu tata tertib am, tata tertib college dan tata tertib lalu lintas jalan. Siapakah pegawai penguat kuasa? Untuk HEP ataupun hal ehwal pelajar, pegawai penguat kuasa ialah pencerah, ketua unit, pengurus asrama, pegawai eksekutif, penolong pengurus asrama, pegawai dan pegawai penghuni asrama. Untuk HEA iaitu hal ehwal akademik, pegawai penguat kuasa ialah penolong pendaftar, pegawai eksekutif, ketua program setiap program asasi, koordinator, pensyarah dan jurulatih. Untuk keselamatan, pegawai penguat kuasa ialah polis bantuan. Perkara berhubung sasiah rupa diri, moral dan akhlak adalah menjadi tanggungjawab semua pihak. Lembaga tata tertib UiTM pula terdiri daripada Timbalan Rektor atau Pengarah HEP, HEA atau Timbalan Pengarah HEP dan HEA. Ahli yang dilantik ialah Ketua Program KPP, Ketua Program, Koordinator dan sebagainya. Penasihat undang-undang juga mesti hadir. Quorum mestilah terdiri daripada separuh daripada jumlah ahli yang dilantik. Now, proses tata tertib. Bila terdapat aduan kes, maka siasatan akan dilakukan. Jika tiada kes, maka kes itu akan gugur ataupun prosesnya akan tamat di situ. Jika didapati ada kes, maka proses seterusnya ialah surat tunjuk sebab perlu diberikan oleh pelajar. Jika terbukti ada kes, surat tunjuk sebab itu boleh diminta oleh UiTM supaya ditunjukkan sebelum perbicaraan dimulakan. Nah, semasa perbicaraan, jika dapat tidak bersalah, maka tertuduh akan lepas. Jika tertuduh dapat bersalah, maka hukuman akan dijatuhkan. Hukuman tersebut boleh dirayu, tetapi masa rayuan adalah 14 hari daripada tarikh jatuh hukuman. Kita akan tengok prosedur perbicaraan sekali lagi dengan lebih jelas lagi. Pertama, ada pra-perbicaraan. Dan yang kedua ialah perbicaraan, iaitu dua cara untuk perbicaraan berlaku, iaitu satu, tertuduh hadir sendiri. Yang kedua, tertuduh memberikan representasi secara bertulis. Prosedur pra-perbicaraan. Mula-mula, surat pertuduhan akan dikeluarkan. Dalam surat pertuduhan tersebut akan terdapat maklumat pelajar, fakta kes, kesalahan yang dilakukan, peruntukan Akta 174 yang berkenaan dan tarikh, masa serta tempat perbicaraan. Untuk pelajar, hak pelajar ialah hak untuk diwakili oleh staf atau pelajar lain. Kedua, hak untuk representasi secara bertulis. Ketiga, pelajar mempunyai hak untuk membawa saksi atau bukti. Dan keempat, pelajar berhak untuk membawa ibu bapa atau penjaga. Jika pelajar gagal hadir perbicaraan, pelajar akan digantung pengajian. Bila hadir semasa bicara pula, okay, surat pertuduhan telah dikeluarkan, mesti dah telah dikeluarkan. Pelajar boleh diwakili oleh staf ataupun pelajar lain atau mewakili diri sendiri. Pada hari perbicaraan, pelajar mesti hadir dan staf atau pelajar yang membuat pembelaan itu akan memberikan pembelaan dan menyoal balas saksi.
Keputusan akan diberikan selepas itu sama ada bersalah atau tidak bersalah. Jika didapati bersalah, maka pelajar boleh membuat mitigasi sendiri atau diwakili oleh staf atau pelajar lain. Mitigasi bermaksud pelajar memberikan sebab-sebab kenapa hukuman perlu direngankan. Selepas itu, hukuman akan diberi dan rayuan boleh dibuat oleh pelajar kepada pihak atasan selepas hukuman diberi. Jika pelajar tidak bersalah, maka kes akan selesai. Ini pula ialah prosedur representasi bertulis. Surat pertuduhan mestilah telah dikeluarkan. Selepas itu, pelajar memberikan representasi bertulis sebelum atau pada tarikh perbicaraan. Lembaga akan meneliti representasi bertulis tersebut bersama apa-apa bukti dokumen yang disertakan. Selepas itu, lembaga akan membuat keputusan dan pelajar boleh membuat mitigasi hukuman seperti tadi juga memberikan sebab kenapa hukuman perlu diringankan. Hukuman akan dijatuhkan selepas itu dan dimaklumkan kepada pelajar. Pelajar berhak untuk membuat rayuan ke pihak atasan. Sekarang kita akan melihat pada hukuman atau penalti yang boleh dikenakan terhadap tertuduh. Penalti bagi kesalahan dalam akta. Kaedah 48 mengatakan seorang pelajar yang didapati bersalah boleh dikenakan mana-mana satu daripada hukuman tersebut atau mana-mana dua atau lebih hukuman-hukuman disatukan sekali. Berikut adalah hukuman-hukumannya. Yang pertama, amaran. Yang kedua, denda tidak lebih daripada RM500 Malaysia. Ketiga, boleh digantung kemudahan institusi untuk tempoh tertentu. Keempat, boleh digantung daripada mengikuti pengajian untuk tempoh tertentu. Kelima, pelajar tidak dibenarkan menduduki perusahaan. Seterusnya, eksklusi dari mana-mana bahagian institusi untuk tempoh tertentu selepas itu. Dan yang terakhir ialah buang daripada institusi. Sekarang, jika pelajar digantung atau eksklusi atau dibuang, maka salinan surat yang berkenaan perlu diserahkan kepada ibu bapa atau penjaga, timbalan naik Chancellor HEP, hak ehwal pelajar, HEA, hak ehwal akademik atau Senat, dekan fakulti atau pengarah kampus, bahagian rekod pelajar dan convocation, peperiksaan, keselamatan, pengetua kolej, perpustakaan dan penaja beasiswa jika berkenaan. Majikan akan mendapat notis tersebut juga sekiranya pelajar cuti belajar. Sekarang kita akan melihat kepada kesalahan-kesalahan tata tertib. Kesalahan-kesalahan kuliah. Seksyen 4 mengatakan bahawa seseorang pelajar wajib menghadirkan diri ke kuliah kecuali dengan kebenaran pihak yang berkuasa. Kegagalan menghadirkan diri lebih dari 20% tanpa sebab munasabah akan menyebabkan pelajar tidak akan dibenarkan menduduki peperiksaan akhir dan diberikan grade F atau gagal dengan status ZZ. 20% ini bermakna 20% daripada kuliah dan tutorial, kedua-duanya sekali. Lain-lain kesalahan kuliah yang boleh dilakukan oleh pelajar ialah lewat hadir. Jika lewat hadir, maka amaran, denda atau kaunseling akan diberikan. Menggunakan telefon dalam kuliah, amaran atau denda. Tanda tangan untuk orang lain, amaran atau denda. Menipu surat sakit boleh digantung pengajian. Di dalam periksaan, kesalahan-kesalahan periksaan ialah membawa nota ke Dewan Periksaan. Jika nota itu berkaitan dengan pelajaran yang diambil, maka pelajar boleh digantung dan diberikan grade F. Jika nota tersebut tidak berkaitan dengan pelajaran yang diambil periksaannya, maka amaran dan denda boleh diberikan. Jika pelajar meniru, hukumannya ialah jika meniru periksaan, buang, ujian boleh digantung atau didenda. Jika meniru tugasan makmal atau bengkel, maka boleh digantung atau didenda. Jika plagiat ataupun plagiarism, maka pelajar boleh digantung atau didenda. Peraturan UM bahagian 1. Jika pelajar didapati memiliki atau menghisap rokok, pai atau cerut, maka amaran atau denda boleh dikenakan. Jika jual atau edar, maka denda.
jika judi, gantung atau denda, jika kesalahan menyalahgunakan obat batuk atau pil khayal atau hidugam, maka pelajar boleh digantung atau didenda. Minuman keras, pelajar jika memiliki, meminum atau mengedar atau jual atau mabuk, maka pelajar boleh dibuang atau didenda. Dadah, buang. Memiliki, menyewa, menyimpan, menonton atau mencetak bahan lucah, pelajar boleh didenda atau digantung. Jika pelajar berada di luar kolej selepas jam 11 malam, maka pelajar boleh didenda. Pelajar jika membuat kenyataan palsu, menipu atau memalsukan dokumen, pelajar boleh didenda atau digantung. Pengedar risalah hasutan kepada pegawai-pegawai tinggi universiti, contoh surat layar atau email, maka boleh didenda atau digantung. Jika pelajar mencuri, maka hukumannya ialah denda atau gantung. Memasuki kawasan larangan bagi siswa atau siswi, hukumannya amaran, denda atau gantung. Membawa orang luar, amaran, denda atau gantung. Bergaduh dengan atau tanpa senjata sesama pelajar atau kaki tangan atau orang awam, denda atau gantung atau buang, sorry. Pengunjung setiap pusat hiburan, kelab malam dan pusat hiburan karaoke, denda atau gantung. Untuk perlakuan sumbang seperti homoseksual, hukumannya ialah buang. Lesbian, buang. Bersekedudukan tanpa nikah, buang. Berduaan di tempat yang mencurigakan, gantung atau denda. Berpegangan atau bercium, amaran atau denda. Now, ini adalah sasiah rupa diri untuk pelajar-pelajar, untuk siswa dan siswi semasa berada di pejabat atau kaunter ataupun di kuliah. Seterusnya, aku janji pelajar. Dalam aku janji pelajar, Akta 173 iaitu Akta UiTM, pelajar tidak boleh menjadi ahli mana-mana persatuan, parti, politik, kesatuan sekerja dan sebagainya. Pelajar perlu mematuhi peruntukan berkenaan tata tertib am mengikut Akta 174, iaitu tidak merosakkan nama baik universiti, tidak merosakkan ketenteraman, akhlak, kesopanan atau tata tertib, patuh peruntukan berhubung kehadiran ke kuliah, perhimpunan, penerbitan, aktiviti pelajar, larangan berjudi, minum minuman keras, dadah, racun dan sebagainya. Selamat belajar dan semoga tidak berjumpa di tata tertib. Sekian, terima kasih atas perhatian anda.